Kami ada membuat taklimat industri atau industry briefing yang diketuai oleh MYHSR dengan LTA di London pada 26 September untuk mendapat maklumat, mendapat maklum balas daripada pelbagai industri kereta api laju tinggi seluruh dunia, supaya kami mendapat bila tender untuk Assetco yang kami jangka akan bermula hujung tahun ini, kami mendapat maklum balas yang terbaik daripada industri. Is very important. So, for example, and then the maintenance, another point, as I told you, the services, for the customer. For example, the reservation, the user-friendly design is very important. And for recruiting of the people, there was eight stages of recruitment for the company. As I told you, the trade, 32 trade, 10 trade was bought by Hyundai Rotem and 22.